Berikut merupakan keputusan perlawanan Piala Asia 2023 pada hari ini, di minggu pertama pada hari Ahad 14 Januari 2024. Untuk keputusan perlawanan Piala Asia 2023 pada hari ini, pasukan kebangsaan Uzbekistan bermain seri 0-0 melawan pasukan kebangsaan Syria. Sementara dari perlawanan sebelumnya, ada pasukan kebangsaan China yang juga bermain seri 0-0 melawan pasukan kebangsaan Tajikistan. Kemudian ada pasukan kebangsaan Australia yang menewaskan pasukan kebangsaan India dengan keputusan akhir 2-0. Dan juga ada pertandingan antara pasukan kebangsaan Qatar yang menewaskan pasukan kebangsaan Lebanon dengan keputusan akhir 3-0. Kemudian untuk jadwal perlawanan pada hari ini, ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Jepun melawan pasukan kebangsaan Vietnam pada jam 7:30 malam waktu Malaysia, live di AstroGo. Kemudian diteruskan perlawanan antara pasukan kebangsaan Uni Emirat Arab melawan pasukan kebangsaan Hong Kong pada jam 10:30 malam waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Iran melawan pasukan kebangsaan Palestina pada jam 1:30 pagi waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Korea Selatan melawan pasukan kebangsaan Bahrain pada jam 7:30 malam waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Kemudian ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Indonesia melawan pasukan kebangsaan Irak pada jam 10:30 malam waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh AstroGo. Diteruskan perlawanan antara pasukan kebangsaan Malaysia melawan pasukan kebangsaan Jordania pada jam 1:30 pagi waktu Malaysia, live disiarkan langsung oleh Astro Arena Bola, OKTV, Sukan RTM, dan juga AstroGo. Seterusnya untuk top goal sementara Piala Asia 2023, ada Akram Afif dengan 2 gol, Almus Ali dengan 1 gol, Jackson Irvin dengan 1 gol, dan Jordan Bos dengan 1 gol. Seterusnya untuk top assist sementara Piala Asia 2023, ada Almus Ali dengan 1 assist, Muhammad Wa'ad dengan 1 assist, dan Relay McGree dengan 1 assist. Dan berikut merupakan kedudukan terkini Piala Asia 2023 selepas perlawanan pada hari ini.